dia pakai tu lah. Dia pakai heartbeat sensor. Heartbeat sensor. Enemy UAV over here. Sorry. Okay, I've got you. Load up, drop inbound. Oi. Tak wasan. Oh, dia tembak tembok. Nah, ini apa, hacker ke apa? Macam mana boleh tahu? Oi. Pan, hacker pan. Boss. Oi, gila 25 kill. 26 kill. Hacker. Gila bohong. Tengok, ayo. Oi. Tengok. Kau tengok. Tengok. Gila bohong main.